Saya Jesslina Raymond merupakan pelajar dari College Community Tambunan, mengambil bidang Sijil Agroteknologi semester 3. Saya Elisa Silvisius dari College Community Tambunan, mengambil bidang dalam jurusan Sijil Agroteknologi semester 3. Saya Shalina Kalius, pelajar College Community Tambunan, mengambil bidang dalam Sijil Agroteknologi semester 3. Kami ialah metering. Penghasilan metering ini bertujuan untuk memperluaskan pilihan produk yang lebih sehat karena mempunyai kandungan tambahan yang telah dicampur. Produk ini mempunyai ciri-ciri inovasi seperti warna yang menarik, yaitu mempunyai 3 warna yang berbeda dan terang. Nilai nutrisi tambahan diperolehi daripada sayur dan ubi yang ditambah. Kami menggunakan bahan yang mudah didapati, murah, dan dapat mengelak pembaziran lebihan barang mentah. Kering ini sesuai dengan berbagai jenis masakan dan mempunyai rasa seimbang walaupun ianya mempunyai campuran dari hasil tanaman yang mempunyai klasifikasi yang berbeda, yaitu sayur berdaun, sayur buah, dan ubi. Objektif bagi produk yang telah kami pilih adalah untuk menghasilkan produk makanan yang boleh menarik minat anak-anak karena anak-anak cenderung menikmati makanan yang berwarna dan menarik. Seterusnya menghasilkan produk yang mempunyai nilai tambah berbanding produk luar, yaitu mempunyai kandungan tambahan seperti sayur, buah, dan ubi kayu. Objektif yang seterusnya ialah pemilihan bahan karena ianya murah dan mudah didapat. Tersa mie kering kami sangat terhad di pasaran karena produk kami unik, berbeda daripada produk lain, dan pilihan produk yang lebih berkhasiat. Cara yang pertama, buka kulit labu, ubi manis, dan petik daun sayur tutan. Setelah itu, potong bahan yang telah disediakan agar mudah untuk menghancurkannya. Bersihkan bahan-bahan tersebut menggunakan air bersih. Seterusnya, masukkan labu dan ubi manis ke dalam periuk pengukus dan kukus sehingga masak. Sayur tutan pula selepas dicuci, masukkan ke dalam blender dan hancurkan sehingga sebati. Masukkan sedikit air untuk memudahkan sayur tutan itu hancur. Ini ialah sayur tutan yang telah siap di blender. Sediakan tepung, secubit garam, air, dan sayur tutan yang telah diblender. Masukkan tepung, secubit garam, air, dan sayur tutan tersebut ke dalam mesin pengadun dan adun sehingga sebati. Selepas labu siap dikukus, sediakan bahan yaitu labu yang telah siap dikukus, tepung, secubit garam, dan air. Kemudian masukkan ke semua bahan tersebut ke dalam mesin pengadun dan adun sehingga sebati. Lepas ubi manis siap dikukus, sediakan bahan yang diperlukan seperti ubi manis yang telah siap dikukus, secubit garam, tepung, dan air. Seterusnya, masukkan ke semua bahan tersebut ke dalam mesin pengadun dan adun sehingga sebati. Pertama, kupas kulit ubi manis dan labu. Kemudian bersihkan ubi manis dan labu tersebut menggunakan air bersih dan potong dalam size yang kecil. Seterusnya masukkan labu dan ubi manis ke dalam periuk pengukus dan kukus sehingga masak. Sementara menunggu labu dan ubi manis tersebut masak, petik daun sayur tutan tersebut untuk dihancurkan. Ini merupakan sayur tutan yang telah siap dipetik. Kemudian hancurkan daun tutan tersebut menggunakan blender. Sediakan bahan seperti sayur tutan yang telah dihancurkan, secubit garam, sebiji telur yang telah dicampurkan dengan sedikit air, dan tepung. Setelah itu, masukkan ke semua bahan tersebut ke dalam mesin pengadun dan adun sehingga sebati. Lepas ubi manis siap dikukus, sediakan bahan yang diperlukan, yaitu secubit garam, ubi manis yang telah dikukus, dan sebiji telur yang telah dicampurkan dengan sedikit air. Kemudian, masukkan ke semua bahan ke dalam mesin pengadun dan adun sehingga sebati. Selepas labu siap dikukus, sediakan bahan seperti labu yang sudah siap dikukus,
secubit garam, tepung, dan sebiji telur yang telah dicampur dengan sedikit air. Kemudian masukkan bahan-bahan tersebut ke dalam mesin pengadun dan adun sehingga sebati. Selepas selesai mengadun, kita akan menggunakan mesin pencenai untuk membentuk adunan kepada kepingan dan kemudian membentuk mie. Seterusnya, mengeringkan mie yang telah dibentuk menggunakan mesin pengering. Triple seeded noodle yang dihasilkan ini perlu direbus dalam air mendidih selama lebih kurang 7 menit atau lebih bergantung pada kuantiti mie dimasak. Melalui pra-produk yang dihasilkan, mie ini mempunyai tekstur yaitu kekenyalan dan ketebalan yang baik dan sesuai dimasak dalam pelbagai jenis resepi, contohnya mie sup, mie bersama sos pasta, mie goreng, dan lain-lain. Cadangan pembungkusan produk ini dibungkus dalam botol PET yang boleh dikitar semula.